بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiya ba'dah Allahumma salli wa sallim ala nabiyina muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd <coughs> Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla Berkat taufiknya kita dapat menamatkan insya Allah 10 hari pertama dalam bulan Ramadan 1445 ini Esok kita insya Allah akan memasuki Sepuluh yang kedua Iaitu Sebelas Ramadhan Pada 22 Mac 2024 Hanya saja sebagaimana yang Ustaz telah umumkan Kelas hari ini adalah kelas terakhir Untuk sesi ini Dan kita akan bercuti lebih kurang satu bulan Dari sekarang Bermula esok hari Jumaat 11 Ramadan sampai nanti insya-Allah lebih kurang 2 minggu setelah Idul Fitri lebih kurang sebulan sebulan lebih pelajaran kita pada hari ini berdasarkan kitab ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadith Di bawah tajuk Kehidupan dunia ini hanya hiasan Apa maksud dunia ini Allah jadikan hanya sebagai perhiasan Ini yang ingin kita tadabur dan tafsirkan pada petang ini. Kita boleh lihat dari buku ini ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis halaman 195. <tip> Topik ini kita bahas berdasarkan dalil ayat 6 hingga 8 6 hingga 8 dari surat al-kahf 6 7 8 hari ini hari khamis nanti malam malam jumaat bagus kita baca surat al-kahf keseluruhannya 110 ayat. Dan ingat ketika kita membaca ayat 6 7 8 ingat pelajaran hari ini. Ingat pelajaran petang ini. Kita bacakan dulu tiga ayat tersebut. Yang pada umumnya semua kita sudah hafal. sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam siapa yang hafal ayat 1 hingga ayat 10 dari surat al-kahfi niscaya dia akan terhindar daripada godaan dajjal akhir zaman Allahu akbar A'udzu billahi minasy rajim فلعلك باخع نفسك على اثارهم ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا انا جعلنا ما على الارض زينه لها Lina beluahum ayuhum okay. ahsan amala. Wina lajailun ma'aliha cingidan juruzah. Oke. Mari kita langsung terjemahkan ayat demi ayat pertama terjemah harfiah kemudian kita ikuti dengan terjemah maknawiah kuliah kita petang ini singkat saja walaupun terakhir sebab nanti malam ustaz ada tugas memberi tazkirah memberi tazkirah setelah tarawih dan witir di surau yang terdekat oleh sebab itu topik ini ustaz akan bahas secara ringkas saja melalui terjemah harfiah dan terjemah maknawiah ayat yang ke-6 فَلَعَلَّكَ بَاغِعُ النَّفْسَكَ عَلَىٰ أَعْثَارِهِمْ إِلَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ asafa. Terjemahan harfiah Maka apakah barangkali kamu akan membunuh dirimu Karena bersedih hati setelah mereka berpaling kiranya mereka tidak beriman kepada keterangan ini iaitu al-Quran yang kau sampaikan. Maksudnya Allah ingin menghibur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan terlalu bersedih hati hai Muhammad. Andai kata orang-orang musyrikin kafir itu tak mau dengar al-Quran yang kau sampaikan. Jangan sedih. Allah ingin menghibur Nabi Muhammad. Dan ini memberi isyarat. Rasul sedih sangat. Bila umatnya, lebih-lebih lagi umatnya dari kalangan orang-orang Arab. Ada pula dari kalangan mereka saudara mara sendiri. Termasuk uncle, Abu Talib, Abu Lahab, Pak Cik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi Muhammad tahu menolak ajarannya akan dihumban dalam api neraka. Sebagaimana Allah sebut tentang Abu Lahab, saya selana ranza talahab. Abu Lahab akan dilempar dalam api yang bernyala-nyala. Abu Talib juga akan masuk neraka. Mengapa? Karena menolak ajaran Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sangat sedih. Sampai ke peringkat ingin bunuh diri. Jangan, hai Muhammad. Jangan. Wa ma'alaika illal balaghul mubin. Tugasmu menyampaikan saja kebenaran. Ayat ini juga memberi atau mengandungi hiburan kepada semua pendakwah kebenaran. Khasnya pendakwah sunnah Nabi. Digelar dan dicop dengan berbagai-bagai gelaran penyebar ajaran sesatlah, wahabilah, teroris lah. Jangan sedih, hey para pendakwa. Membuka hati seseorang sehingga menerima kebenaran itu bukan tugasmu. Tugasmu menyampaikan saja. Orang mau terima, Alhamdulillah. Kamu juga akan dapat ganjarannya. Orang tolak, Orang tolak ajaranmu. Orang cemoh kamu. Yang akan merana mereka bukan kamu. Sebab tugasmu menyampaikan saja. Lihat. Ini pengajaran. Ekoran dari memahami ayat-ayat seperti inilah. Pendakwah-pendakwah sunnah tak pernah give up. Tak pernah serik. Terus berdakwah. kita ambil cuti sebulan bukan kerana tak mau berdakwah kan kita disuruh konsentrit dengan banyak beramal membaca Quran menolong orang lain etikaf dan lain-lain itu bukan maknanya berhenti dari berdakwah Hidupkan malam-malamnya. Lalu apa kata Allah? Pada ayat berikutnya. Sebelum Ustaz baca ayat berikutnya. Juga kepada semua jamaah. Bila sudah tahu suatu kebenaran, share pada kaum kerabat share pada kawan-kawan tugas kita share saja kawan terima ke tak terima ke kawan maki ke kawan pulaukan kita itu urusan dia jangan sampai bunuh diri Jangan sampai merajuk. Na'udzubillah. Tipisnya iman kita. Orang tak buka saja YouTube yang kita kirim. Dah merajuk. Na'udzubillah. Allah tegur, jangan macam itu, hei Muhammad. Lalu apa kata Allah? Perkara yang paling mustahak untuk kamu fikir, hai eh Muhammad. Inna jalna ma'alal alal ardi zinatan laha Lina buluahum ayyuhum <Suluh> ahsanu amala Sesungguhnya apa yang kami jadikan di atas muka bumi ini hanya hiasan saja bagi bumi hai hey Muhammad. Tujuannya hiasan tersebut. Kamu ada rumah, kamu ada kereta, kamu ada kebun. Kalau kamu ada perhiasan Tidak lain tujuannya itu. Kamu punya binatang ternak yang kami tundukkan untuk kamu. Kamu jadikan kenderaan. Onta, kuda, keledai. Punya mobil. Semuanya bertujuan untuk menguji kamu mana di antara kamu yang paling baik amalnya tuh jangan hanya fikir dengan perhiasan itu saja termasuklah Allah bagi kamu pangkat derjat kamu sebagai presiden ke, kamu sebagai menteri besar ke, kamu sebagai perdana menteri ke, kamu sebagai sultan ke, kamu sebagai raja ke, itu semua hanya perhiasan. Untuk apa itu semua Allah bagi? Lina buluahum ayuhum ahsanu amala. Untuk menguji mereka mana di antara mereka yang paling baik amalnya? Diberi harta. Kamu gunakan tak harta itu untuk menolong kamu di akhirat nanti? Dengan wakaf, dengan sedekah, dengan infak. atau kamu bolot sendiri zakat pun tak keluarkan untuk makan sendiri dengan anak-anak saja <coughs> kamu diberi oleh Allah kenderaan kereta yang digunakan untuk cari kerja-kerja yang halal untuk kamu ziarah keluarga yang jauh ke masjid ke surau atau sebaliknya kamu gunakan itu untuk pergi ke tempat-tempat maksiat kamu diberi pangkat kedudukan kamu gunakan kedudukan itu untuk kemajuan agama Islam atau sebaliknya menekan umat Islam beri peluang pada orang kafir untuk menghina Islam terserah kamu tapi yang pasti kata Allah itu semua kami bagi untuk menguji kamu kamu syukuri nikmat tersebut kepada yang memberi yakni Allah Azza wa Jalla atau kufur nikmat fikir diberi kekayaan diberi pangkat ustaz buat contoh mudahlah semua kita tahu yang sedang memerintah Arab Saudi hari ini negara kaya bukan saja kekayaan dari minyak tapi kekayaan yang diperolehi daripada jemaah haji dan umrah apa yang pemimpin hari ini gunakan kekayaan itu tak perlulah ustaz komen semua tahu mendatangkan penghibur-penghibur terkenal dunia membuat konsert besar-besaran membenarkan orang kafir masuk ke Madinah dan lain-lain Qatar umpamanya mempersilahkan orang-orang Hindu membuat kuil sebesar-besar kuil Na'udzubillahimin dhalik. Allah sebenarnya bagi itu semua untuk menguji. Untuk menguji apa? Lina buluahum ayyuhum ahsanu amala. Untuk menguji mereka mana di antara mereka yang paling baik amalnya. Memajukan Islam atau sebaliknya memojokkan Islam. Cantik ayat ini. Ayat ini hampir sama dengan ayat 2 dari surat Al-Mulk. Hampir sama. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hampir sama. Dialah Allah. Dialah Allah. Yang telah menjadikan bagimu mati dan hidup untuk menguji kamu. Mana di antara kamu yang paling baik amalnya? Mana di antara kamu yang paling baik amalnya? Hampir sama. Itu sebabnya kata Imam Ibn Kathir. Allah tidak sebut. Liya buluakum ayyukum aksaru amalah. Allah jadikan ada mati, ada hidup untuk menguji kamu. Mana di antara kamu yang paling banyak amalnya? Bukan banyak. Ayyukum ahsanu amala. Mana di antara kamu yang ahsan, yang lebih baik amalnya? Bukan aksar, bukan yang mana yang paling banyak amalnya? Bukan. Bukan. <tuh> Maknanya kita disuruh supaya jaga kualiti amal, bukan kuantiti. Sebabnya kata salafus salih, ingat selalu. Al-amalul qalilu ala sunnah. Amal yang sedikit ikut sunnah. Khairun wa afdal lebih baik dan lebih afdal minal amalil kasir yang ala bid'ah daripada amal yang banyak bertumpuk-tumpuk tapi dicampur baurkan dengan bid'ah. Ah. Ni ayatnya. Sama ada ayat tujuh atau ayat dua, ayat tujuh surat Al-Kahfi atau ayat dua dari surat Al-Mulk. Jadi dunia ini harta ke pangkat ke keturunan ke gelaran ke termasuk gelaran yang dapat gelaran tun ke tan sri ke datin sri datuk sri ke datin sri semuanya itu Allah Subhanahu wa taala ingin menguji mana yang lebih baik amal mereka bukan untuk berbangga-bangga sebab Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang lain surat al-hadid ayat 20 Allah Subhanahu wa taala sebut dunia ini sebenarnya permainan saja Senda gurauan saja, perhiasan saja. Apa makna perhiasan? Perhiasan sesuatu yang kekal atau hanya sementara? Jawabnya sementara. seseorang yang memakai perhiasan. Wajah yang tak cantik menjadi cantik. Dengan pakaian. Dengan bedaknya, dengan gencunya, dengan shadownya. Memang nampak cantik. Tapi berjalan dari tipah hujan. Jatuh semua perhiasan tadi. Nampak aslinya. Berpakaian cantik. Pakai selendang ke, pakai syal ke, apa saja. Tapi bila sedang tidak berpakaian, jadi tak cantik. Itu yang Allah maksudkan pada ayat 20 surat Al-Hadid. Allah mahu kita tahu apa kata Allah I'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinah wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal awlad وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور itu penghujung ayatnya <coughs> ayatnya agak panjang cuba dengar dengar baik-baik terjemahan harfiah dulu i'lamu e ketahuilah olehmu maknanya Allah mahu kita tahu jangan sampai tak tahu Kemudian apa yang Allah ingin sampaikan? Annamal hayatud dunya laibun. Sesungguhnya hidup di dunia ini hanya permainan. Laib. Walahun senda gurauan. Wazinatun hanya perhiasan. Watafakhurum bainakum. Hidup di dunia ini hanya saling membanggakan apa yang kita miliki. Jadi pemimpin bangga. Jadi ketua bangga. Dapat kekayaan bangga. Dapat anak cucu bangga. Dapat pasangan bangga. Jadi, isteri aku lebih cantiklah dari isteri kamu. Anakku lebih banyaklah daripada anak kamu. Allah kata, dunia itu dunia ini ni, ini saja. Permainan senda gurauan, perhiasan, saling membangga-membanggakan. Ya aku keturunan Nabi Muhammad lah Aku Habib Aku Sayyid Aku Syarifah Aku Raja lah Aku Engku lah Aku Tengku lah Wa takasurum fil amwal wal awla Dan dunia ini Sifat selalu menjurus kepada memperbanyak harta memperbanyak anak, memperbanyak cucu. Bukan tak boleh. Boleh. Cuma Allah katakan pada penghujung ayat, "Wamal hayatud dunya illa mataun ghurur." Dan tidaklah kehidupan dunia ini kecuali hanya kesenangan yang menipu. Kesenangan yang menipu oleh sebab itu bila sedang banyak harta Jangan tertipu Itu sebabnya Nabi sebut dalam hadis sahih Al-malu salih Fil yadir rajuli salih Harta yang baik Hanya terletak kepada orang-orang yang salih Dia tahu ke mana dia perlu manfaatkan dan gunakan untuk bantu masjid untuk bantu anak-anak dan jiran tetangga yang miskin kita jadikan ia sebagai sebagai kita tolong dia bina masjid rumah anak yatim bina ini bina itu bantu dan sokong kerja-kerja dakwah tu dia orang saleh tapi orang yang tidak saleh dia tak fikir itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini juga sebagaimana yang Allah sebut di dalam surat Al-Kahfi ayat 46. Surah Al-Kahfi ayat 46 apa kata Allah Al-malu wal-banun Zinatul hayatid dunia Wal-baqiatus salihat Khairun inda rabbika Sawaban wa khairun amala Harta dan anak-anak Hanyalah perhiasan dunia ini Sedangkan, sedangkan yang kekal abadi serta amal-amal yang saleh itu adalah lebih baik ganjarannya dan lebih baik untuk dijadikan harapan. Jadi punya harta, punya anak itu kata Allah perhiasan saja yang kamu tidak akan bawa bila kamu mati. Yang kamu akan bawa adalah al-baqiyat, sesuatu yang kekal. As-salihat yang saleh pula. Kata ulama tafsir makna al-baqiyatu salihat amal-amal ketaatan kepada Allah sama ada yang wajib, yang sunat, ihsan kepada sesama manusia, ihsan kepada binatang. Itu yang akan kekal nanti kita akan terima setelah kita mati. Oleh sebab itu selagi hayat di kandung badan manfaatkan masa sebaik-baiknya. Manfaatkan masa Ramadan ini sebaik-baiknya. Untuk beribadat khasnya ibadat-ibadat khas. Dakwah ni ibadat juga. Tapi Ustaz setelah fikir, fikir ada lagi ibadat yang perlu kita tumpukan dalam bulan Ramadan ini. Pada 20 Ramadan terakhir ini. Lebih-lebih lagi 10 Ramadhan terakhir disebabnya esok kita cuti. Ustaz ingin fokus kepada amal-amal yang lain. Lebih banyak menulis, lebih banyak membaca buku, lebih banyak membaca Al-Quran, lebih banyak iktikaf. <coughs> Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Islam satu agama yang cukup jaga masa. Time management. Walaupun dalam realiti umat Islam lah yang paling banyak buang masa. Ustaz selalu sebut tentang kehebatan orang-orang Barat. Dalam menjaga masa. Don't wait tomorrow. What you can do today. Jangan tunggu esok. Sesuatu yang kamu boleh lakukan hari ini. Don't wait to What you can do today. Nak tahu Islam macam mana hebatnya. Kata Nabi. Iza amsaita falatantaziris sabah wa ila asbahta wa idza asbahta wala tantazir al masa bila kamu sedang berpetang-petang jangan tunggu pagi bila kamu sedang berpagi-pagi jangan tunggu petang betul tak itu maknanya Islam suruh kita jaga masa melebihi daripada orang-orang kafir kalaulah sekedar jangan tunggu esok apa yang kamu boleh lakukan hari ini Sebab bila Suka menangguhkan delay Kerja itu menjadi menumpuk Sehingga kita tak tahu Apa yang kita nak lakukan Apalagi Semua kita yakin Kullu nafsin za'iqatul ma'ud setiap manusia pasti akan mati. Dan kematian pun boleh datang anytime, bila-bila masa. Kita yang akan berbuka lebih kurang 40 minit lagi, belum tentu, walaupun hanya 40 minit. Belum tentu sampai berbuka. Apalagi sampai tidak tunggu esok. Esok sajalah puasa, esok sajalah iftar beri orang berbuka puasa, esok sajalah, esok sajalah, no. Apa yang kita mampu lakukan sekarang, lakukan sekarang. Sebab kata para ulama, khasnya Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu Bila beliau mengangkat ketua atau pemimpin beliau akan berwasiat kepada pemimpin yang diangkat Apa kata Umar Innal quwwa 'ala al-a'mali alla tu'akhiru 'amal al-yawm li-ghadin Fa inna kum ida faaltum zalik taza'abat 'alaykumul a'mal fala tadruna bi ayyiha tabda'un wa ayyuha ta'khurun wa ayyuha ta'khudhun Cuba dengar baik-baik. Nasihat Umar kepada semua pemimpin. Kita harap pemimpin kita juga Dengar nasihat ini. Innal quwwata 'ala al a'mal alla tu'akhiru 'amal al yawm li ghad. Sesungguhnya kekuatan dalam bekerja ialah tidak menangguhkan esok hari terhadap amal yang mampu kamu lakukan hari ini. Jangan. Jangan tunggu esok. <coughs> fainakum idza fa'altum zalik sebab bila kamu lakukan perbuatan itu yaitu suka menangguh-nangguhkan pekerjaan kamu akibatnya pekerjaan kamu akan menjadi menumpuk menjadi banyak sehingga kelak kamu tidak tahu kerja mana yang kamu harus dahulukan dan kerja mana yang kamu harus ambil Itu kesannya. Akhirnya jadi menumpuk. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala akhiri ayat itu dengan menyebut pada ayat yang ke 8. Apa kata Allah? Apa kata Allah pada ayat yang terakhir? Wa inna laja'iluna ma'alayha sa'idan juruza Dan sesungguhnya kami benar-benar akan menjadikan Apa yang di atas bumi menjadi tanah yang rata lagi tandus Maksudnya dunia ini yang nampak indah ada KLCC ada bangunan yang tinggi bukan hanya di Malaysia. Merdeka Tower Lebih tinggi lagi Burj Tower Di Abu Dhabi Maaf Di Dubai ha, Lagi Kingdom Tower Lebih tinggi lagi Itu di Jeddah Sampai satu kilometer lebih Itu semua hanya hiasan saja Nanti ada masanya kami akan ratakan bumi ini. Semuanya akan runtuh. Semuanya akan hancur. Inna laja'iluna ma 'alaiha dan jurza. Kami benar-benar akan jadikan dunia yang begitu cantik dengan pohon-pohonannya dengan pegunungannya dengan bangunan-bangunan tinggi semuanya akan berakhir bila kiamat terjadi. Tak ada gunung lagi. Tak ada menara-menara, tak ada tower-tower lagi. Yang ada hanya tangisan. Bukan tawa-tawa lagi. Tawa dengan makna menara. Bukan ketawa-ketawa lagi. Tapi pada hari itu semua akan menangis. Lebih-lebih lagi yang suka buang masa selagi hayat di kandung badan. Umur dah 60, 70, 80. Masih lagi sukar betul nak menerima kebenaran. Apa sebab? Karena terlalu ikut ahwa nafsu. Karena terlalu taasub dan fanatik sayang kepada seseorang secara keterlaluan kita disuruh menyayangi tapi sayang kebenaran itu lebih daripada sayang kepada seseorang ingat kata-kata Imam Ibnul Al-Qayyim terhadap gurunya Imam Ibn Taimiyah ana uhibbu ibnu taimiyah syaikhul islam wa lakin alhaq uhibbu minhu aku sayang Ibn taimiyah guruku yang membimbing aku. Aku sayang. Tapi aku sayang kepada kebenaran melebihi daripada aku sayang kepadanya. Tu baru betul. Terdapat. Bukan orang muda. Orang yang sudah lansia. Dah tak lama lagi akan mati. Tak asob dan fanatiknya kepada seseorang. Keterlaluan. Jangan. Ini nasihat Ustaz dalam kuliah yang terakhir ini. Esok kita cuti. Dan belum tentu kita akan jumpa sebulan akan datang. Pada pertengahan bulan syawal. Belum tentu. Sadarlah. Kematian boleh datang anytime. Ustaz rasa Ustaz sudah beri nasihat Fikir-fikir nasihat Ustaz ini betul ke atau tidak ke? Ingat Islam agama dalil bukan agama ikut-ikutan secara sembrono. Hadirin dan hadirat Ustaz kira cukup 45 minit kita bercakap tentang topik kehidupan di dunia ini hanya perhiasan. Ingat dan setiap perhiasan akan berakhir. Yang kekal abadi, iaitu iman kita, akidah kita, amal saleh kita, amal wajib ke amal sunat. Lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadhan ni, manfaatkan masa sebaik-baiknya. Kita ada lebih kurang 20 hari lagi. Itu sebabnya Ustaz rehatkan dulu dari ceramah sebab Ustaz tidak buat perkara-perkara yang lebih lagi besar manfaatnya menyelesaikan beberapa buku yang masih belum lagi terselesaikan. Berikut.